Baik, terima kasih Aisyah. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Anggota Batalion 22 Regimen Askar Melayu di Raja RAMD, Kem Sri Kinabatangan diminta terus mempertingkat kesiapsiagaan dari semasa ke semasa. Pegawai memerintahnya, Lieutenant Colonel Adam Bukhari Amzah berkata, perkara itu penting dalam membuktikan kerelevanan regimen itu dalam menyumbang kepada aspek pertahanan negara. Lieutenant Colonel Adam Bukhari turut mengajak setiap anggota RAMD agar berusaha meningkatkan mutu profesionalisme ke tahap tertinggi dengan mengikuti setiap latihan kemahiran ketenteraan. Tegasnya anggota regimen itu perlu melipat gandakan semangat dalam melaksanakan tugas hakiki dengan cemerlang. Beliau berucap demikian sempena istiadat perbarisan mengarak panji-panji regimen sempena hari ulang tahun 22 RMD ke-38 di padang kawat kem Sri Kinabatangan Sandakan. Turut hadir penolong pegawai memerintah 22 RMD kem Sri Kinabatangan Meja Muhammad Zunaidi Atimin. Menyingkap sejarah batalion ke-22 regimen askar Melayu sejak penubuhannya pada 1 Januari pada Januari 1979, Lieutenant Colonel Adam Bukhari berkata rejimen itu telah melalui pelbagai pengalaman termasuk zaman penentangan pengganas komunis yang menjadi pengukur kematangan rejimen. Justeru katanya anggota ARMD tidak harus leka dengan pencapaian selama ini sebaliknya terus beriltizam dalam perjuangan selaras cogan kata rejimen itu berjuang terus berjuang. Lebih 500 orang terdiri daripada pelbagai bangsa dan agama menghadiri rumah terbuka Hari Krismas Bishop di Kota Kinabalu. Turut hadir Ketua Menteri Tan Sri Musa Haji Aman dan beberapa Menteri Kabinet Negeri. Kehadiran Tan Sri Musa disambut Presiden Majlis Gereja-Gereja Sabah, Bishop Datuk Mel Tejiki Taiz, selaku penganjur majlis. Tan Sri Musa turut beramah mesra dengan para pengunjung sebelum menikmati hidangan bersama-sama para tetamu. Majlis turut nyampilkan pengisian menarik termasuk persembahan silap mata dan tarian serta pemberian hadiah Krismas kepada kanak-kanak. Pejabat Parlimen Kinabatangan akan mengajukan permohonan untuk pembinaan blok baharu Sekolah Kebangsaan SK Suan Lamba Kinabatangan kepada Kementerian Pendidikan dalam masa terdekat. Anggota Parlimen Kinabatangan Datuk Sri Bung Mokhtar berkata perkara itu perlu mendapat perhatian segera berikutan keadaan kelas sedia ada yang usang dan mengalami kerosakan. pembinaan blok kelas baharu berkenaan demi keselesaan dan keselamatan warga sekolah khususnya pelajar dan guru. Kategori sekolah ini sebagai sekolah daib sebab sekolah papan, banyak siling-siling, papan, apa dinding dia sudah tidak ada dan dia punya gelagar pun sudah bergoyang memang tidak selamatlah untuk pelajar-pelajar apa ni duduk menduduki. Pejabat Parlimen Kinabatangan juga akan turut mempertimbangkan permohonan pihak sekolah untuk pembinaan sebuah tapak perhimpunan melalui peruntukan Parlimen berkenaan. Datuk Bung menyatakan demikian kepada RTM ketika melakukan lawatan ke SK Suan Lamba Kinabatangan. Hadir sama penolong pegawai pendidikan Kinabatangan Zafri Shahirin. Dalam pada itu, Datuk Bung memberitahu pihaknya telah meminta pejabat pendidikan daerah PPD Kinabatangan dan PPD di Tongot Telupit untuk menyenaraikan sekolah-sekolah yang memerlukan pembaikan. Beliau turut mencadangkan agar PPD Tongot Telupit diasingkan mengikut kawasan memandangkan Tongot berstatus daerah penuh. Seramai 80 kanak-kanak dari rumah kanak-kanak kota Kinabalu dan rumah anak yatim As-Sakinah Kinarut menerima sumbangan wang tunai melalui program ziarah dan ramah mesra Yayasan Dakwah yang Malaysia Yadim RTM. Penyerahan disempurnakan Timbalan Menteri Kerja Raya yang juga Ahli Parlimen Papar Datuk Haji Rosna Abdul Rashid Shirin di Beringis Papar. Terdahulu dalam ucapannya, Datu Rosna memuji usaha yang dijalankan Yadim dan RTM untuk mendekati golongan memerlukan. Inisiatif ini katanya perlu diteruskan dan diperluas kerana memberi impak positif ...dan kesan mendalam kepada hubungan masyarakat... ...termasuk mendekati penghuni rumah-rumah berkenaan. Ini kerana dalam usia yang muda, kanak-kanak terlibat perlu diberi motivasi... ...dan semangat sebagai panduan untuk berjaya pada masa hadapan. Sementara itu, pengarah Yadim Sabah, Haji Sami Nungki berkata... ...program tersebut bagi menyebar usaha Yadim... ...yang bukan hanya melihat terlibat dalam aktiviti keagamaan... ...malah merangkumi pelbagai aspek seperti pendidikan, kebajikan dan hikmat sosial. Ia juga diharap dapat mendekatkan Yadim dengan masyarakat masyarakat dengan peranannya menyumbang kepada pembangunan ummah. Turut hadir dalam majlis perkenaan pemangku pengarah penyiaran Sabah, Malinaziah Dato' Julas RTM Yadim terus sepakat dalam menganjurkan program kemasyarakatan termasuklah program tanggungjawab sosial korporat kepada masyarakat. Pengarah Yadim Sabah Haji Samin Haji Ongki berkata program ramah mesra Yadim RTM menerusi program Ging Bubut menyantuni penumpang kereta api negeri Sabah. Menerusi program ini, Haji Samin berkata warga Yadim dan penyampai Sabah FM dapat beramah mesra sambil mengadakan kuis kepada penumpang dan mengagih bungkusan makanan dan cenderahati kepada penumpang bertuah. Bukan saja memberi maklumat, memberi hiburan, bahkan mendekatkan agensi-agensi kerajaan kepada rakyat dan penyampai serta juga warga RTM itu sendiri lebih mesra, lebih dekat lagi dengan masyarakat. Dan di sini kita lihat kita campur aduk. Ada maklumat, ada hiburan, ada dakwah. Perjalanan dari stesen kereta api Tanjung Aru ke stesen kereta api Kawang itu juga bersempena dengan program ziarah ke rumah kanak-kanak Kota Kinabalu di Beringis, Papar. Beliau yakin menerusi program tersebut mampu mewujudkan semangat kekeluargaan dan prihatin di kalangan masyarakat dan agensi serta jabatan kerajaan dalam memberi pendedahan dan berkongsi maklumat mengenai dasar dan pembangunan negeri ini. Usaha murni syarikat tempatan membantu kerajaan membangunkan taraf hidup rakyat amat dialu-alukan. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datu Seri Panglima Haji Haji Ji Haji, Haji Nor berkata, syarikat yang menjalankan perniagaan dengan menitik beratkan aspek kebajikan rakyat dan bukan hanya mengaut keuntungan semata-mata dapat membantu mewujudkan ekonomi seimbang. mengambil contoh usaha yang dijalankan syarikat DMFF Empire Corporation yang membina rumah dengan kos mampu milik. Datu Haji J berkata, usaha sempama membantu meringankan beban golongan berpendapatan rendah untuk memiliki rumah sendiri. Syarikat milik usahawan muda tempatan ini juga perlu menjadi inspirasi kepada anak-anak muda untuk berani menceburi bidang keusahawanan untuk mengubah ekonomi keluarga. Generasi muda kita sanggup membuat rumah yang Uh, tidak mengira sangat keuntungannya. Usaha murni mereka uh, membina rumah-rumah orang kampung yang dapat loan dengan cara yang yang uh, cukup uh, baik. Beliau ditemui dalam majlis penyerahan kunci rumah pertama kepada Eminur Hakim di Kampung Indai Tuaran. Rumah berkeluasan 720 kaki persegi itu dibina dengan kos mampu milik bernilai RM65,000 yang dikenalikan kontraktor permata juta di bawah syarikat DMFF Empire Corporation. Program ini sebenarnya fokusnya adalah kita nak memberikan perkhidmatan kita di bawah sokongan Kementerian Perumahan untuk kita memberi mereka platform untuk mendapatkan rumah dengan harga yang murah dan juga dapat merancang ekonomi yang lebih baik pada masa akan datang. Selain rumah sempama turut dibina di Papar, Sipitang dan Sandakan. Budaya berkatan beramai-ramai dalam kalangan kanak-kanak Islam di negeri ini mampu menjadi tarikan pelancong yang ingin mengetahui budaya dan tuntutan Islam mengenai amalan berkatan yang tidak terhad terhadap faedah kesihatan malah kesinambungan amalan dan budaya turun-temurun. Menurut Pembantu Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Kamalin Haji Umbi, budaya berkatan beramai-ramai juga menghiburkan masyarakat majmuk melalui amalan yang menjadi tuntutan agama. Ia sekaligus mengeratkan lagi hubungan silaturahim khususnya dalam kalangan umat Islam menerusi amalan bergotong royong dalam menjayakan program berkatan beramai-ramai. Datuk Komalin yang juga adun Lumadan berkata demikian ketika merasmikan Majlis Berkatan Beramai-Ramai Peringkat Dun Lumadan di Dewan Kampung Lingkungan Beaufort. Seramai 93 kanak-kanak berumur antara 9 hingga 12 tahun menyertai program ini yang lazimnya diadakan pada musim cuti sekolah. Program ini dibayai sepenuhnya pihak pejabat Dun Lumadan. Pendekatan duduk bersama untuk menyediakan kerangka kerja serta panduan kepada sesuatu pertubuhan atau persatuan merupakan langkah tepat ke arah membentuk keputusan maupun perubahan. Menerusi pendekatan itu, pelbagai idea dapat disuarakan selaras perubahan semasa melibatkan pelbagai aspek. Speaker Dewan Undangan Negeri Datuk Seri Panglima Haji Said Abbas Said Ali yakin pendekatan tersebut berupaya memperkukuh sesebuah persatuan agar kekal lama sekaligus bertindak sebagai pembela kepada para anggotanya. Beliau menyatakan perkara ini dalam ucapan perasmian mesyuarat agung Persatuan Peranakan Suluk Sabah PPSS 2017 kali pertama di Kota Kinabalu. Teks ucapan beliau dibacakan timbalannya Datuk Johnson T. Sementara itu Presiden PPSS Haji Muhammad Haji Ahmad Aid mahu para anggota persatuan sentiasa menyokong visi dan misi persatuan selaras perlembagaan dan pentadbiran kerajaan. Pendekatan itu katanya mampu membangun dan memajukan lagi anggota PPSS terutama dalam aspek ekonomi dan sosial selain menepis tanggapan negatif segelintir masyarakat terhadap bangsa suluk yang sering dikaitkan dengan keganasan mesyuarat agung PPSS ini antara lain bertujuan membincangkan pelbagai program yang akan dilaksanakan tahun depan selain mencari penyelesaian kepada permasalahan yang dihadapi para anggota persatuan. Seterusnya kita ikuti acara-acara yang berlangsung di Sabah dalam dairi hari ini. Baik, pada pukul 9 pagi ini berlangsung Himpunan Usahawan Wilayah dan Majlis Anugerah Sahabat Amanat Iktiar Malaysia, Wilayah Sabah Barat bertempat di Dewan Masyarakat Ranau. Sementara itu, pukul 1 petang Pesta Desa Lestari akan diadakan di Kampung Suasa Beaufort. Akhir sekali 1.45 petang, Festival Borneo akan berlangsung di Pusat Perdagangan Sabah Likas. Baik, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Kembali kepada Aisyah di Angkasa. Perisilakan Aisyah.